Hali. Terus dilepaskan. Ada Levin Badinda memilih untuk mencuba sendiri. Pasukan Liga Super Negeri 9 FC dijangka akan memperkuatkan pasukan dengan membawa masuk perancang tengah dari negara matahari terbit Jepun. Melalui satu pendedahan di laman YouTube Ultra Jang TV, salah seorang panel iaitu Isaac telah memberi gambaran bahawa pemain import baru Negeri 9 dikenali dengan nama Sasaki. Isaac, walau bagaimanapun masih merahsiakan identiti penuh pemain berkenaan yang dikatakan pernah menyarung jersey skuad kebangsaan Jepun bawah 19 tahun. Sebelum ni, dia main J3, masih muda, berusia 25 tahun dan pernah beraksi untuk skuad kebangsaan Jepun bawah 19 tahun, dedah Isaac di laman YouTube Ultra Jang TV. Selepas penelitian dan pencarian dibuat, pemain yang dimaksudkan adalah Takumi Sasaki, pemain tengah menyerang yang merupakan produk Akademi Vegalta Sendai. Beraksi bersama Ehim FC di saingan J3 musim lalu, Sasaki telah diturunkan dalam 22 perlawanan dengan 2 jaringan berjaya direkodkan. Kehadiran pemain Jepun ke Negeri 9 bukanlah satu perkara yang baharu kerana sebelum ini, Negeri 9 telah memperkenalkan Bruno Suzuki sebagai pemain Jepun pertama yang pernah ditandatangani, selain Takumi Sasaki, bekas pemain sayap Kelantan FC, Ikhwan Yazid juga disebut-sebut akan ke Negeri 9 bagi menghadapi saingan musim baharu Liga Super.